Boleh, boleh, boleh. And on the run. Yeah. What's your comment on that, Dato' Sri? The commentary, ya? Yeah, but Najib wanted to take it down. Itu dia orang akan pertimbang. Dato' Sri about HSR, ada syarikat Jepun wanted to take tarik diri daripada that project. How do you feel, Dato' Sri? We'll look at it. I just received the report. Okay, thanks. Okay. Yeah. Makan. Oh ya. Duduk sini ya. Mal. Tapi jajang enggak dapat. Ayo.